4.2. 3.7. 3.7. 3.6. 3.6. 3.7. 3.7. 3.6. 3.6. 3.7. 3.7. 3.6. 3.6. 3.5. 3.6. 7 minutes left. 3.7. 3.6. 3.6. 3.6. 3.6. 3.7. 3.7. 3.7. 3.7. 3.7. 3.6. 3.7. 3.7. 3.6. 3.7. 3.6. 6 minutes left. 3.6. 3.7. 3.6. 3.6. 3.6. 3.6. 3.7. 3.7. 3.7. 3.7. 3.6. 3.6. 3.6. 3.6. 3.6. 3.8. 5 minutes left. 3.7. 3.7. 3.8. 3.7. 3.7. 3.8. 3.7. 3.6. 3.7. 4.0. 3.8. 3.7. 3.6. 3.6. 3.7. 3.7. 4 minutes left. 3.9. 3.7. 3.9. 3.7. 3.7. 3.8. 3.8. 3.9. 3.8. 3.8. 3.7. 3.8. 3.7. 3.7. 3.6. 3 minutes left. 3.7.
3.9. 3.7. 3.7. 3.7. 3.7. 3.7. 3.8. 3.7. 3.7. 3.7. 3.9. 3.8. 3.6. 3.7. 2 minutes left. 3.8. 3.7. 3.7. 3.7. 3.8. 3.8. 3.8. 3.8. 3.7. 3.8. 3.7. 3.7. 3.7. 3.6. 3.6. 3.7. 1 minute left. 3.8. 3.6. 3.7. 3.7. 3.8. 3.7. 3.7. 3.8. 3.6. 5.6. 3.7. 6.6. 3.8. 3.6. 3.7. 1 done.